Pemeriksaan pada hari ini juga mendedahkan ada satu premis yang mempamerkan logo surat ataupun perakuan halal yang dikeluarkan kepada pembekal. Jadi diletakkan di belakang kaunter seolah-olah premis mereka yang mempunyai perakuan halal tersebut. Sedangkan sebenarnya perakuan halal tersebut dikeluarkan oleh pihak berkuasa kepada pembekal yang membekalkan bahan mentah kepada produk tersebut. Jadi yang ini kita telah meminta membagi amaran serta-merta kepada beliau supaya mengalihkan to remove perakuan tersebut, sebab pada kita itu adalah satu perlakuan yang boleh mengelirukan pengguna-pengguna kita. Walaupun duduk di belakang kaunter, memang kita tak nampak dengan jelas, cuma yang kita nampak adalah sijil perakuan halal.